Okay. Betul ke nak buat dokumen hibah ni mahal? Bila kita rasa nak buat dokumen hibah ni mahal, orang kita jadi takut nak buat. Dahlah takut, tangguh pula. Apa pun tak buat, apa pun tak boleh. Jadi, kami di Wasiyyah Shoppe ada solusi untuk anda. Untuk pengetahuan anda, kami tawarkan diskaun sehingga 50% bermula 21 sehingga 30 April 2020. Jadi, tunggu apa lagi? Jangan buang masa. Ingat, rancang harta dan urus pusaka, kini tepat dan mudah.